Dah menyesal ke belum? Ini bawa rider. Jika kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenali. Walaupun ku tidak mampu berbicara lagi. Sampai dah Ends Hotel. Oh, okay, tak apa. Saya nak pergi beli barang dulu. Ends Hotel ni saya wrong way ni. Ah, hentam sajalah. Aduh. Eh, kereta ni pun saya nak sini, awak nak reverse. Okay, bila nak beli roti ke apa kan? Aku kena mahal Adobe ya. Cantik, kita boleh Adobe malam ni. Saya nak mendobi semua ni. Saya Adobe glove apa semua. Saya pergi lah keluar dari situ. Food court pada ada. Masuk. Adobe kasut-kasut kali. Oh kau. Okay, sampai dah Ends Hotel. Tak kira cik ini. Ni beli barang apa set. Lepas tu settle. Alright. Okay, alhamdulillah. Selamat sampai. Basah kuyuk. Okay, sabar. Nanti pun kita sambung lah. Alright. Dobi dekat. Bagus juga tempat ni. Nanti saya tengok review bilik dah. Cantik ke tak cantik. Food court berdekat. Dobi dekat. Ni dekat Isyah Bintung. Oh, dekat area Bintung eh. Okay, persiaran makanan Bintung. Oh, banyak cafe. Hey, bagus. Yalah, jom lah. Hari apa kita sambung lah. Alright. Dah menyesal ke belum? Ini bawa rider ni. Wahai sayangku. Normal rider macam ni. Eh, tekan button. Dia baru kenal. Dia baru first time kenal. Kita dah banyak kali kenal. Dia tak tahu kita duduk ride. Hujan panas itu makanan rider. Tak boleh tengok Bukit Cabang ni. Boleh tahan tengok ni. Yang kat Bukit Cabang pasal nak angin main lintang ni. Bergoyang motor. Tayar kecil. Motor ringan. Risau. Okay. Masuk ya, kita dobi ya. Kita dobi ya. Tidak satu. Boleh. Boleh. Ya kak, ha, tak ya. Kita buat cara main dulu. Abang ada cara dia. Beli kasut. Oh, beli kasut. Kau main. Ya, pau kita beli kasut. Kasut. Masa ha? Nombor. Bilik nombor apa? 04. Tengok bilik nombor apa?
Okay. So sekarang kita dekat Ants Hotel. Dekat Bintong. Okay, dekat Bintong. Okay. Berapa tu? Okay. Keep yourself. Apa ayat dia? Aku lupa dah. Keep yourself. Spray. Bilik berapa? Satu? Ha? 140. Ini 140. Ini 13. Ini 143. Tu dekat tingkap kot. 47. Eh? 45. Oh, dia lagi ke sana. Adik. 43, 42. Sini. Satu 40. 37. 36, 37. 38, 9. 39 tak? Dah nampak buat kosong. Okay. 49 ke lagi ujung? Cuba tengok ada. Dia dah 4 apa? Ujung ni. Ah, pasal dia depan lagi. Hah? Tu. Depan lagi. Silap. Oh, ada striker. Boleh striker kasut. 155. Ah, ni 140. 42. Oh, tapi view. Dapat bilik view. View apa tau? View rumah orang. Tak apa. Oh, dah hujan balik. Macam ni? Please open the door. Open the door. Okay, dah boleh buka. Right. Okay. Buka tu. Buka tu. Jangan risau. Kita dah memang basah. Buka tu. Okay, cut for power. Alright. Oh. Okay. Oh, TV cute nya. Cerita apa Running Man? Betul tak? Okay. Kami dah barai. So sekarang ni kita nak rehat mandi. Bini saya tapau habis tu. Dia tapau Maggi katanya. So jom nak keep ourselves warm, relax. Sekarang ni pukul 4.58, pukul 5. Relax lah. Malam lagi kalau tak hujan. Tapi tu lah perlis saya tengok hujan malam lagi kan. Macam hujan sampai ke malam. Tengoklah kalau tak ada apa-apa. Ataupun consider kita rest. Esok pagi kalau tak hujan, kita ride lagi Bukit Cabang. Macam mana jauh balik. Tengok mana yang dekat. Okay. Ataupun kita lalu jalan lama balik. Ngam ke tak ngam. Right. Best. Okay. Muka dah koyak bawa perlis. Nanti nak bawa dia pi jauh lagi tu. Bawa dia tahu. Dia kan sampai baju hujan lah. Okay. Let's go. Relax tu. Oi, banyak shopping baju. Alright gang, dah habis dah malam ni. Habis dah dinner. Okay, makan dah. Tak sempat record. Okay, pun baru pukul 10.20. Okay. Tadi balik pun masuk bilik pun saya nak edit video. Right. Dah settle dinner. Dah happy Dobby. Alhamdulillah ada Dobby. Okay. Hotel ni pun okey lah, ngam lah. Tapi untuk tidur satu malam okey lah. Nak tidur 2-3 malam bagi saya saya yang sedap sikit lah. Right. Dia motor saya pergi depan tu. Okay. Parking depan tu saya ambil satu slot parking. Kalau main ramai ngam ni, main ramai kita boleh ambil satu slot parking lah. Right. Okay, so malam ni tak ada keluar mana sebab cuaca pun tak mengizinkan. Macam besok saya tengok forecast. Katanya cuaca cantik. Right, cuaca cantik. So esok kita boleh keluar awal sikit lah. Right, tengok macam mana. Okay. So motor pun pakai situ lah motor. Right. Motor pun pakai situ je. Okay. So jom kita nak sambung edit video lah. Okay, kita jumpa esok pagi. Ingat plannya nak breakfast and then pergi kilometer kosong. Dekat je dengan hotel ni. Right, let's go.